korang pakai Beza. Inilah kos untuk korang tukar semua part-part suspension pada kereta korang. Tengok video ni sampai habis. Hi guys, so hari ni aku nak bagi tahu korang berapa kos untuk korang tukar semua part-part suspension untuk kereta Pro 2 Beza. So jom kita tengok. So yang pertama dan hot selling kami ialah Absorber Heavy Duty daripada Pro Expert. Harga satu set depan dan belakang ialah RM550. Yang kedua ialah Sport Spring daripada Pro Expert. Satu set depan dan belakang harga dia ialah RM300 sahaja. Ni ialah low arm daripada Pro Expert. Harga dia satu set kiri dan kanan ialah RM260. Ni absorber mounting. Untuk ketahanan, kita orang saja untuk pakai yang jenis bearing. Harga dia satu set kiri kanan ialah RM170. Ha, yang panjang ni ialah absorber link. Harga dia satu set kiri kanan ialah RM100. Dust cover ni pula harga dia ialah RM36 untuk kiri dan kanan. Last sekali ialah coil tuner. Harga dia satu set kiri dan kanan ialah RM32. Ha, inilah semua part-part yang ada pada sistem suspension kereta Pro 2 Beza. So, total untuk tukar semua part-part ni ialah RM1,448 tak termasuk pemasangan. So, untuk korang yang nakkan package ni, korang contact kami sekarang dan pastikan korang book appointment untuk pemasangan. So, macam mana? Dapat tak? Tunggu apa lagi? Contact lah kami sekarang. Korang juga boleh dapatkan inspection ataupun checking secara percuma kalau korang datang ke Mr. Absorber. Apapun, jangan lupa belanja like and repost video ni untuk share pada semua orang. So korang nak aku review package untuk kereta apa pula lepas ni, pastikan korang komen dulu. Jangan cakap Mr. Absorber tak payung. Ciao.